Yang ini kelapa yang kecekar. Kecekar yang ini mbak. Yang enam kecekar. Ya. Pengap halak ke yang pertama. Yang mau bagi sedikit nak nak. Yang ni. Yang lah besar. Sedang cek-cek rupiah ni mau nak buat. Nak kerja kat sana. Tak. Oh, tu je lah. Boleh buka kan? Tapi saya nak mengira. Ya. Ya, kan? Ya. Bang Chong kai song jeung nai ngan de kai pang ngan tu. Mula sei. Ngai kai hang kai chang. Wan kloi tu mai was lem mah. Hi, darling. Si song lagi di sana meruai. Lewan kambin, mesti ayu. Ada darling jumpi tinggi. Syok. Syok kambin tak ayu. Balai, nuhai nai. Dan tengah bat kiri mentah nai kelau. Mereka baca kelam akar. Kelam akar ikan. Lewan kian kian sini ayu yang asli tay. Kini kerja kamp juga ngalak benlek dan tunun untuk sibuk kelau. Hey, check it, come on, let's go in there. Come on. Let's go, guys. I've got no reason for so long. Jeyo. Beri umpat tengah. Beri umpat ini sebentar.